Kopi Selcom, Kopi Bau lah dengan BSP. KLCC nampak kat sini menara baru tu. Menara baru nampak. Twin Tower tu nampak. Twin Tower menampak. Sebelah sini bilik kalau sewa mahal sikit lah. Dulu dah cantik. Konon ya, tu marketing lah. Kan, tengok sebelah kilang murah sikit. KLCC view. Sana kilang-kilang view murah lah. Sini lah sini.